Atika Channel. Okay, so konten pada hari ini kita akan memakan McDonald bersama abang saya. Hello guys. Okay, so kita kat sini dekat makanan McDonald ni kita ada beli kentang, ayam, ais krim Oreo, ais krim strawberry. Lepas tu ada air. Okey, ayam ni dia disalut dengan mozzarella cheese. Ha, tengok tu, cheese dia melimpah. Guys, melimpah guys. Tengok bawah-bawah tu guys. Okey. Lepas kita dah masukkan mozzarella, kita akan ditabur lagi dengan apa? Cheese. Ha. Cheese. Okey, so jom kita tabur sekarang. Okey. So ni. Tabur gitu. Tabur. Okey. Okey. Dekat lepak-lepak sikit ayam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, kita tabur. Guys, kita tabur guys. Tabur. Okay guys, so tanpa berbuang masa, jom kita makan. Okay guys, kita dah sapu dengan cheese. Dan kita letak sedikit mozzarella ni. Dan kita akan makan sekarang guys. Sangat daripada ais krim. Daripada McDonald's. Okay, sebelum kita makan, kita bermula dengan doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Okay guys, so jom kita makan ais krim dulu. Sebab kita tak percaya ais krim ni. Okay, so saya ais krim apa ni? Oreo. Oreo apa? Oreo McFlurry. McFlurry. Saya ais krim strawberry. Strawberry. Okay guys, jom kita makan. Ah, bunyi asma. Guys. Oh, dia dah cair guys. Dia dah cair sikit-sikit. Okay. Okay, so guys, kita makan, kita tunjuk dulu. Dah cair. Dia dah cair sikit, guys. Okay, so jom kita makan ais krim. Kita rasa dia macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak dia sangat sedap ni, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap, guys. Dia ada strawberry-strawberry dia, guys. Dia ada strawberry-strawberry dia, guys. Sedap guys, sedap. Okay guys, kita letak ais krim kat tepi dulu. Sekarang ni kita nak makan ayam pula. Okay guys, kita dah letak ais krim kat tepi. Kita akan makan ayam yang ditabur dengan cheese dan mozzarella guys. Dan kita akan mulakan makan guys. Bismillah. Nampak macam sedap. Jom guys, kita try. Mozzarella dia. Cheese dia guys. Lambat guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okay guys, so tinggal satu je lagi ayam. Kita ada kentang lagi dan air Coca-Cola. Dan kita akan makan kentang sampai habis kan. Ni ayam ni tinggal seekor lagi. Seketul lagi. Tak larat nak makan, perut pun dah kenyang. So kita akan makan kentang. Kita akan letak dengan sos cili. Saya tak makan sos cili, saya makan dengan cheese. Okay guys, so kita dah makan semua dan kita haus. Jadi kita akan minum Nescafe ice latte. Guys, kita so jaga kak. Haus. Oh, dah buka guys. Bismillahirrahmanirrahim.
Sedap guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sedap guys. Dia rasa Nescafe. Dan dia ada rasa macam latte-latte sikit guys. Dia ada rasa manis. Dia ada rasa manis-manis pahit. Sedap. Sedap. Okay guys, so sampai di sini saja video kita pada hari ini. Dan korang jangan lupa like, comment and share. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel Atika Channel. Okay guys, jumpa di next video akan datang. Bye bye.